di mana pihak DPKR telah mewujudkan satu bilik gerakan iaitu di Jabatan Penguasaan DPKR yang beroperasi selama tempoh kuat kuasa bermula 18 Mac sehingga 31 Mac 2020, yang mana kita beroperasi selama 24 jam. Kita hanya berperanan fokus kepada membantu pihak kerajaan dari segi untuk mengawal aktiviti-aktiviti permis yang tidak boleh menjalankan sebarang perniagaan di Kuala Lumpur, mana permis-permis yang telah kita kerajaan terputuskan tidak boleh dibuka semasa kuat kuasa Perintah Kawalan Pergerakan. Dan juga dalam masa yang sama, DBKR juga telah pun mengambil langkah untuk memastikan permis milik DBKR sendiri seperti di bangunan-bangunan menara DBKR 1, 2 dan 3 dan juga di kawasan-kawasan awam di bawah kawalan DBKR seperti dataran mereka, teman-teman awam juga ditutup. Dalam masa yang sama juga, kita juga memastikan juga aktiviti penjajaan di bawah kawalan Datuk Bandar Kuala Lumpur juga perlu ditutup. Ini bertujuan supaya untuk kita mengurangkan langkah-langkah supaya COVID-19 tidak dapat dikawal dengan sebaik mungkin. Bagi tujuan ini, di peringkat Dewan Bandar Kuala Lumpur, kita telah menggerakkan operasi pemantauan di lapangan di peringkat jabatan ini dan juga rakan-rakan di BKN yang lain, iaitu jabatan-jabatan sahabat kita yang lain semua dari peringkat DPKR maupun peringkat agensi kerajaan lain. Kami telah pun melakukan pemantauan secara menyeluruh melibatkan 3 sesi. Yang pertamanya daripada 8 pagi hingga ke 4 petang, 4 petang sehingga ke 12 malam, 12 hingga ke 8 pagi the next day, di mana kita telah menggerakkan anggota kita untuk kita melihat supaya premis-premis yang patut tutup kita kena tutup. Aktiviti penjajaan dan restoran sepatutnya membentikan perniagaan perlu juga mematuhi arahan berkenaan, dan juga tidak ada sebarang kunjungan orang ramai di kawasan-kawasan premis milik Datuk Bandar Kuala Lumpur lah, seperti di Taman Awam dan sebagainya.